di Selangor sebagai contoh umpamanya dalam projek alam flora yang kontroversial itu 81 juta ringgit dapat diselamatkan dan setiap tahun ini bermakna penjimatan 24% atau 187 juta ringgit dari kos yang ditanggung oleh kerajaan barisan nasional sebelum ini. Yang lain yang diberi tekankan ialah pendapatan boleh guna rakyat, sistem jaringan sosial yang menyeluruh, melahirkan usahawan daya daya maju, merombak hala tuju JLC, keadilan ekonomi untuk Sabah dan Sarawak, caruman wanita nasional dan nikmat rasa selamat. Saya tidak akan ulang beberapa hal yang telah ditekankan dalam buku jingga termasuk dalam soal royalty dan lain-lain tetapi izinkan saya untuk menekankan beberapa garis uh, dasar yang uh, disepakati. Uh, Ini termasuk uh, peningkatan pendapatan melalui dan dan mengurangkan beban rakyat melalui penubuhan syarikat perumahan negara yang akan bertanggungjawab mendirikan umpamanya perumahan yang lebih dan termasuk pembatalan beberapa langkah atau institusi yang telah dikenal pasti oleh yang di, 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 diperkenalkan oleh Kerajaan Barisan Nasional. Kita tidak umumkan tentang cukai excise untuk kereta diturunkan 20% pada tahun 2013. Ini akan um, bermakna pendapatan keluarga uh, meningkat dan uh, 2 bilion ringgit dapat dipulangkan dalam ekonomi negara melalui proses ini dan uh, cara detailnya dijelaskan dalam dokumen yang akan diadakan gaji minima RM1,100 ini bermakna RM2 uh, bilion diperuntukkan dan ini juga bermakna beberapa langkah mengubah suai dengan meningkatkan pendapatan atau gaji pegawai kerajaan perkhidmatan awam. Kerana bila dilaksanakan gaji minima tentunya ada peningkatan ...dalam proses tersebut. Bayaran kebajikan dari RM300, saya umumkan tadi... ...dinaikkan ke RM550... ...dan ini dengan sendirinya membebaskan 84,000 keluarga... ...yang hidup dalam kategori kemiskinan tegar. Perkebun kecil, sektor swasta, sektor, sektor pertanian... ...dan desa, termasuk um, agensi Rizda Felkra dan badan-badan berkaitan itu juga harus diberikan perhatian. Tentang perumahan tadi saya tekankan di sini bahawa satu MDB One Malaysia Development Berhad yang juga menyangkut projek-projek baru pelaburan perniagaan itu akan dibatalkan. Satu MDB akan dibatalkan. Ya dan supaya tidak bertindih dengan khazanah nasional. Khazanah nasional sudah sudah ada diwujudkan syarikat uh, kerajaan. Satu MDB ini satu uh, helah untuk menetapkan supaya Perdana Menteri punya kuasa uh, langsung dalam syarikat mega ini. Uh, Perdana Menteri di bawah pakatan rakyat tidak harus berbuat begitu. Maka menyerahkan hanya kepada khazanah dan uh, tak perlu ada satu syarikat yang patut dia dipantau oleh Perdana Menteri atau keluarganya. Ada suatu undang-undang uh, yang lebih keras untuk uh, yang dikaitkan dengan Suruhanjaya Anti Trust untuk uh, mengelak uh, monopoli kerana ini juga yang menyebabkan kenaikan harga gula, beras, elektrik ini dimonopoli oleh satu syarikat atau pelbagai syarikat dengan pembatalan Uh, monopoli ini dan adanya Suruhanjaya Anti Trust ini maka dengan sendirinya kadar elektrik, harga gula, harga uh, beras kita yakin dapat dikurangkan. Peranan dan uh, peranan Equinas juga akan disusun semula dengan menekankan uh, program baru supaya dapat di swastakan semula dan bertentangan dengan dasar sekarang di mana kerajaan minat untuk mengambil alih syarikat. Sekarang ini khazanah tidak punya uh, tanggungjawab untuk memberikan laporan. Tiada tidak, tidak ada pertanggungjawaban atau accountability uh, kerana keuntungannya banyak dirahsiakan dan tidak ada dividen yang dibayar oleh kerajaan eh, kepada kerajaan seperti mana yang dibuat oleh Petronas. Petronas sekarang bayar dividen dan kita akan menetapkan mulai tahun depan dengan pelaksanaan belanjawan Pakatan tanaman, insya-Allah, maka khazanah dengan sendirinya terpaksa membayar 2 bilion ringgit kepada kerajaan. kita telah umumkan 20% untuk royalty tapi ini saja kita fikir tidak tidak mencukupi maka oleh demikian kita akan menubuhkan syarikat-syarikat minyak peringkat negeri untuk minyak dan gas untuk Sabah, Sarawak, Terengganu dan Kelantan untuk memastikan bahawa selain daripada royalty syarikat-syarikat yang ada kepentingan milik negeri ini akan dapat faedah langsung dari risk uh, sharing uh, contracts dalam uh, marginal fields umpamanya dan dengan yang sedemikian dia tidak hanya perlu bergantung hanya kepada royalty tetapi boleh memberi manfaat dari segi pengalaman perniagaan, pekerjaan dan juga kepakaran teknologi oleh penduduk-penduduk uh, negeri dan tempatan dan ini saya fikir satu pendekatan yang cukup uh, radikal Yang tidak difikirkan oleh uh, Kerajaan Barisan Nasional Kerana kalaupun Sabah atau Sarawak, Kelantan dan Terengganu Mengeluarkan minyak untuk kes Sabah dan Sarawak Sudah puluhan tahun Tetapi tidak membantu uh, meningkatkan kepakaran perniagaan uh, Dalam bidang uh, minyak dan gas oleh penduduk-penduduk tempatan Dan seperti mana kita tahu sebab itulah minyak dan gas syarikatnya itu masih dimonopoli oleh syarikat-syarikat um, yang dikuasai oleh anak-anak perdana menteri di Kuala Lumpur. Anak-anak bekas perdana menteri di Kuala Lumpur. Untuk Sabah dan Sarawak, kita putuskan dalam majlis pakatan rakyat untuk menyegerakan pembinaan Pen Borneo Highway sepanjang yang ada ...dari Kuching ke Kota Kinabalu ke sehinggalah di Pantai Timur Sabah. Ini selaras dengan peristiharan Kuching baru-baru ini... ...yang menekankan keperluan mengangkat dan juga memberikan kemudahan... ...dan prasarana untuk Sabah dan Sarawak supaya meningkat cepat kadarnya dapat uh, dianggap hampir sama dengan negeri-negeri di semenanjung. Kita juga akan melaksanakan caruman wanita nasional yang boleh membantu wanita uh, dengan kadar tahunan RM600 setiap tahun. Ini uh, dianggap uh, satu percubaan awal untuk memperkasa wanita yang berjasa menjaga, mendidik dan membantu pembinaan keluarga sehat dari segi ekonomi dan sosial. Ada perbincangan panjang tentang cadangan panjang tentang usaha kita membasmi jenayah. Kita tidak sangat terpukau dengan data dan angka dan statistik dengan mengenai jenayah kerana umumnya masyarakat menganggap ada peningkatan kadar jenayah di negara kita oleh demikian kita mencadangkan supaya ada proses program uh, rasionalisasi uh, polis mengangkat tahap profesionalisme mereka dan kita juga selain daripada keupayaan dan peningkatan gaji dan upah dan allowance kita menyatakan keperluan polis ditugaskan untuk membasmi jenayah dan tidak memantau kegiatan pembangkang. Jadi bila kita jadi kerajaan, AMNO dan Barisan Nasional tidak harus bimbang kerana jumlah polis yang memantau mereka itu sangat minimal.